Korban 5 peserta korban yang mana 2 daripada daripada keluarga, 7 peserta tu guna piti haram untuk buat korban. Jawabnya, yang pakai piti haram Tuhan tak terima, yang piti halal Tuhan terima. Faham? Ha. Pasal apa? Pasal pitinya halal. Cara nak kena terima ialah dengan benda yang baik, perbuatan yang baik, usaha yang baik, modal yang baik. Innallaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah dia baik, tak terima mereka yang baik-baik. Kalau yang tak molek, tosa kata kita, anak Nabi Adam pun Tuhan tak terima. Nah, Habil korban yang baik, Qabil korban yang tak molek. Allah terima yang Habil, Allah tak terima yang Qabil. Padahal Qabil itu bin Nabi. Bang, kita bukan anak Nabi pun. Tak lagi. Nah, lagilah tak terima.